Iman Troy, atau nama sebenarnya Iman Alisa Sahabuddin, yang lebih dikenali umum sebagai Iman Troy, merupakan seorang penyanyi, Instafamous, model dan YouTuber Malaysia. Beliau sering menyanyikan lagu cover di YouTube milik beliau. Channel YouTube Iman Troy kini telah mencecah lebih daripada 80,000 subscribers. Beliau kini mula dikenali dan namanya makin meningkat naik melalui single hit beliau yang berjudul Teman yang meraih sambutan hangat di YouTube. Nama sebenar Iman Troy ialah Iman Alisa Sahabuddin. Menggunakan nama pentas sebagai Iman Troy, beliau kini berumur 18 tahun. Beliau muncul dengan single sulung berjudul Teman, hasil ciptaan dan tulisan lirik oleh Ezra Kong dan A. Ramli. Video lirik Teman sehingga kini telah mencatatkan lebih daripada 3 juta tontonan di laman YouTube. Muzik video Teman pula meraih lebih daripada 1 juta tontonan. Akaun Instagramnya yang menggunakan nama alias Iman Troy telah pun mempunyai 1 juta pengikut. Iman merupakan seorang bekas pelajar sekolah menengah kebangsaan Bandar Tasik Puteri, Rawang, Selangor. Beliau merupakan model sambilan untuk jenama-jenama pakaian muslimah tempatan seperti Liana Rahman. Iman pernah menerima kejutan daripada penyanyi pujaannya Siti Sarah yang hadir ke sekolahnya semata-mata untuk memberikan kata-kata semangat sewaktu menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM. Single Teman nyanyian Iman berjaya menewaskan lagu Cute, Penat, Andi Bernade dan Terlanjur Cinta Hel Husaini Cakraheim sebagai antara lagu paling banyak di-stream sepanjang awal Oktober 2020. Beliau juga pernah membuat kemunculan di sebuah rancangan televisyen I Can See Your Voice Malaysia.